Menjelang saingan Liga Malaysia musim depan, Persatuan Bola Sepak Kelantan KAFA menyenaraikan 8 muka baru termasuk 4 pemain import untuk menghadapi saingan Liga Malaysia musim depan. Kelantan meletakkan sasaran merebut satu piala tahun hadapan. Presidennya Tan Sri Anwar Musa berkata pemain berkenaan adalah bekas penyerang Terengganu Muhammad Nur Farhan Muhammad, Nur Hafiz Zamani Misbah, Muhammad Nur Hazrul Mustafa dari Perak serta pemain Harimau Muda A iaitu Muhammad Faris Daniel Manase. Empat pemain import pula terdiri daripada pemain Montenegro Stefan Nikolic, dua bekas pemain kelab Persibaya Surabaya Indonesia Emmanuel Ken Mongi dan Isaac Pupo serta pemain kelahiran Australia Jonathan McCain. Dengan empat gandingan striker ini, Boteng mempunyai pilihan yang cukup untuk membariskan dua daripada mereka pada sepanjang masa. Sementara di barisan midfield dengan flanking apa tu Wan Zarul Nizam Fakri dan juga Wan Zed Haikal dan pemain cilik yang baru daripada Akademi QPR yang juga boleh dididik serta pemain pasuk tengah kombinasi Brandon Gunn, Pia dan Isaac Pupo juga memberi pilihan kepada Boteng dengan adanya 10 midfield players. 10 midfield players yang boleh di rotate dan 9 defend. Beliau ditemui selepas majlis memperkenalkan pemain The Red Warriors 2015 dan penyerahan bas KAFA di Pusat Dagangan Kelantan di Kota Baru. Turut diberikan kepada KAFA sebuah bas dua tingkat bernilai RM300,000 daripada syarikat perkhidmatan bas Express Konsortium E-Mutiara Berhad. Lebih 2,000 penyokong TRW memenuhi ruang KTC bagi memberikan sokongan kepada barisan pemain selain mendaftar sebagai ahli kelab penyokong pasukan itu. Tan Sri Anwar berkata KAFA meletakkan sasaran untuk menduduki kelompok 4 terbaik dan sekurang-kurangnya berjaya merangkul satu piala dalam saingan Liga M musim depan.